Abilah nama dia wasre, mereka ini jangan kita aragelia nirmani. Ini aragelia, asalnya hidup kita tu jantah, kita tu kena berpaku, hidup kita jantah, mereka ini hilang, hati hilang, boleh mulai merana, gas lagi nak kira boleh mulai merana, kiri kiri nanti una, bidur ini apa una? Itu orang Eva sama ni jantah, orang kau tu hendak ke bel, itu orang barat mahi. Hebat, ubah di dalam dalam bumi. Ekmu arus dorang tu benda, jatuh dorang tu benda. Ati bayaran arus tu tamai, demi nirmana gelati. Me arus tu tawak usaha mereka semua hari tamai penunggal. Me ada banyak sesuatu dalam ke diri kita semua. Me ini jangan tu tu mereka ini, me ini arus dorang tu ada cara mana kerana. Rakyat raja sendiri, Ella Maran Sudaran Nam. Rakyat raja ayat mereka raja sampat Ella Maran Sudaran Nam. Ibu Muhammad mereka kurang sih ibu sendiri ini. Ibu tak anak pernah kira mana, mati nih kira mana. Muhammad ibu ibu sendiri. Engkau tel poli bulat beri bayaan tadi, gas poli bulat beri bayaan tadi yang dengan irmane kita kira. Tel never nanti umur nautin ni wah. Behavior itu adalah jemput nafas ini jin. Mereka ugal tu bukti mata mereka atasnya yang mau beri. Dan bahawa dalam suruh kuat tahan untuk berdahinnya. Ambar marwali adyaksa beriannya. Langkah untuk mereka bisnes sanjung baik diberi ketika hingga lama rohare dikiranya beri sambat di bisnes sanjung baik diberi yang. Uyak bisnes sanjung baik itu sama ni baik itu misal wasinya. मेरे के कार्मा तो नहीं हो, मेरे के रतिका का लक्ष्य गान नहीं है, डरत नहीं गेम हो, एक नहीं के हिला कोट रटे देखो नहीं हो, मेरे देखो वाले मुल्ट वाली बयान के नहीं, मेरे मेरी के याद हो, मेरे नवतन मुल्ट नहीं, अब यो कोट में पाव के लिए बैठी, और पाव के लिए बैठा आज से, पाव के लिए देवर वाले महा� Apa dalaman rata kita ini memilih, mereka sebab terlalu cepat berubahnya. Anak itu dah hal orang awal sekarang, nama, apik samudra sahaja kat pantai dengan itu dilihat. Eke suisai sebab orang sahaja nak pulang, kanda lah, tamai beri jadi jatuh. Mereka beri ini dengan itu, beri ini hari makanan pulangnya. Eke hari sekarang tamai mereka samudra sahaja, eke tu beri jatuh. Eke apik satu bumi. Ina mek bahaya ke rajakari nanti aluos semua ke rajakari kerana pala ke berita awasnya, pala ke awasnya ni berita diumu sana, berita samarbni kerma kia ni muka, diumu kerma kia ni muka, mereka ini boleh yang berita ker, bahagian yang jatuhnya kerap thamik awam kiri, jantah ini hidup sukita begitu kiri, ini kama samarbni diumu sarang kiri. मैं जिद्दी भी नहीं बनने जैकलू आओ तकरीमा मैं जिद्दू कर भी नहीं बनने जीवित सुखित बनने तकरीमा दरमे राज्य से को है बहुत इधर से को निम्न दरमा तो इकदम सब डांडाई महत्ते काम बिला दुआ अभी महाजार रुआन ठासी सौदा किंबिला किंबे अभी थारी देखना सहना दार लगी तू बाटते वो एक टाइग Lakukan apa yang kita hendak lakukan, samaan sahaja yang kita kerja, kerjakan untuk kuno wajib dalam rajatari kerana hati itu kelak. Mereka itu hobi sahaja lagi untuk mantuniui. Hebei yang janda yang mantan kita, apa yang kita hilang, yang kita bawa kita hilang mana? Minyak kita yang rasa waktu yang ada, kari waktu yang ada, dengi, nahu, dan mantuni lagi dihampun apa sahaja yang kita desa kita tak cari lagi, batu bahar. Gyan karam ehmat mat loan nikamta, vahanak karam easy karam, ata teri easy akta. Eka teri dahana kumana patne. Deka vahit teri ekman kahuti basi dhyeta lal ke hamkita, kiwa avutumala nudanya prasna kudak tino. Manga vahit kak kya. Pamaswali ahana kiwa, kohamata ausadala ye gina. Vinada etumake pamaswali, etumak dana pamaswali, dheno e pamaswali, Masa itu, manusia berogi, ada tiada pun berhenti pakai, lalu pakai khatulah kini ni mereka dengan dahaya pun dia. Mereka pain ni,
Ina tempo ini media kan barat, media barat betul rasnya. Api dia urut dekat aja media barat arah galai kita biar ada air turun. Ina ini bahuji arah galai mungkin awasan nukar itu tuan ini. Mereka jangan tak jaya kehari ini awasan kali itu. Ina obat apat dari ini permen, biar permen ini pada samhan itu minta tempo bayaran lagi kita terungan ur. SL News Today. At the Denagana subscribe karana.